Suatu hari menemui Sayyidatina Sayyidatina Aisyah Telah dikunjungi oleh dua orang wanita Yahudi Ahli kita Untuk berbual-bual Di antara topik perbualan wanita Yahudi itu Ialah ia menyebut Dan menceritakan tentang orang mati Yang berhak kepada Allah Akan diazab oleh Allah Subhanahu Ketika itu Siti Aisyah Ataupun Siti Aisyah Rasulullah Anda Yang belum pernah mendengar cerita Mengenai azab kubur Dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Mungkin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Belum lagi menceritakan Perkara azab kubur itu Kepada Siti Aisyah Dan juga kepada sahabat-sahabat yang lain oleh yang demikian, Sayyidina Aisyah merasakan bahawa cerita yang dibawa oleh dua orang wanita Yahudi ahli kitab itu menjadi tanda tanya bagi dia. Rasa muskil sentiasa bermain di dalam hati. Akhirnya, Sayyidina Aisyah memberitahu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengenai kata akan azab oleh Allah Subhanahu wa taala dan kesemua yang berkaki empat yakni haiwan yang mendengar suara azab kubur itu Dari satu ketika datang dua orang wanita Yahudi berbual dengan Syaitina Aisyah berkenaan dengan orang yang berhak kepada Allah Subhanahu Wa Taala cerita dengan azab kubur ini tidak pernah lagi diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada kepada Aisyah ataupun kepada para sahabat. Jadi timbul tanda tanya satu cerita baru, satu cerita baru ha, berkenaan dengan uh, kisah orang yang berhaka kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan diazab. Jadi Aisyah bertanya kepada Nabi Adakah benar kata-kata wanita yang jadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata ia memang benar kata-kata wanita Yahudi itu sesungguhnya kesemua orang yang mati itu akan diasal sekiranya yang mereka terhafal kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan binatang yang berkaki empat akan mendengar suara azab kubur itu. Jadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membenarkan apa yang diberitahu oleh wanita Yahudi. Setelah dari peristiwa itu kata Sayyidina Aisyah, aku tidak pernah mendengar doa Nabi dalam tasyahud. Akhirnya mereka doa yang bermaksud ya Allah, aku berlindung denganmu dari azab kubur. dan juga dari fitnah dajjal. Jadi ini diantara doa yang di di dalam tasyahud akhir. Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya berlindung dari azab kubur. Jadi selepas itu Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa ini. Dan sebelum itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah bercerita berkenaan dengan azab. Bahawa orang-orang yang berkata kepada Allah Subhanahu Dan Nabi SAW mengakui kebenaran kata-kata wanita Yahudi itu Oleh kerana wanita Yahudi tersebut ialah ahli kitab Maklumat mengenai azab kubur itu tentunya diperolehi dari kitab-kitab yang diturunkan dari Nabi Itulah sebabnya orang-orang Yahudi lebih kehadapan Berbanding dengan bangsa Arab sebelum Nabi Muhammad SAW Diangkat menjadi Rasulullah Kerana orang-orang Yahudi telah lebih dahulu membaca kitab-kitab yang diturunkan dari langit yaitu dari Allah Subhanahu wa taala kepada para rasul yang Agama ini adalah sama saja di segi akidah. Setiap nabi yang turun itu persoalan akidah itu sama saja. Bermula daripada Nabi Adam alaihi salam sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam persoalan akidah ini sama saja kubur itulah yang dicipta, neraka itulah yang dicipta, malaikat itulah yang dicipta, sama dosa pahala itu sama. Keyakinan kepada malaikat, dosa pahala titian titi sirat semua sama. Sama ada daripada Nabi Adam sampai lah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang beza ni semua adalah di segi syariat. Nah, itu berbeza di antara setiap nabi. Tetapi di segi soal akidah ceritanya sama. Jadi kalau berkenaan cerita soal kubur, soal azab dan sebagainya sama. Bukan malaikat lain yang diceritakan oleh Nabi dan itu juga malaikat lain yang diceritakan oleh Nabi Nabi Musa. Tidak. Sama saja. Itulah Nabi-Nya. Itulah malaikatnya. Itulah uh, kata azabnya. Itulah kuburnya. Itulah rakanya. Sama jadi bila wanita Yahudi ini cerita berkenaan dengan orang yang berhak kepada Allah, akan diazab dalam kubur, ya, itu juga etika dan keyakinan ha, ajaran Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam. Orang yang masuk dalam kubur pastinya dari akan diazab sekiranya yang mereka terhakir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya orang-orang yang berhati ini terlebih dahulu eh, ha, mendapat tahu eh, ha, berkenaan dengan soal akidah dalam kitab Taurat, kitab Injil. Cerita jelas berkenaan dengan Nabi Kelahiran Nabi pun dah cerita jelas Cuma dalam Quran saja tak cerita sebab Nabi dah lahir. Tapi dalam Taurat, dalam Injil, cerita jelas mengenai Nabi. Mereka lebih kenal. ah Yang rifu nahu yang na'a bena'a'un. Mereka kenal Nabi itu, seorang mereka kenal anak-anak mereka. Nabi tak lahir lagi, tapi mereka dah tahu, dah kenal. Nabi Muhammad itu bagaimana? Orang Yahudi sedang menunggu kelahiran Nabi Muhammad SAW. Wasallam. Sebab itu bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa ya, oleh bapa saudaranya Abu Talib ke Syam dilihat Bukhairah melihat ada tanda-tanda kenabian yang jelas ya, di mana yang, yang diceritakan dalam kitab mereka tanda-tanda kenabian dilihat awal melindungi satu kumpulan Tanda-tanda seorang nabi, kita sebut ia khas, lalu dikumpulkan untuk diadakan jamuan, untuk nak tengok siapa dia, mana budak ni, mana orang ni, dan mengikut tempoh, mengikut kiraan mereka nabi memang sudah lahir, tetapi tak tahu di mana. Tapi tanda-tanda kenabian dilihat sudah ada, sudah nampak. Jadi bila dicek tengok, bila jamuan Tengok awan tidak melindungi kumpulan itu Di mana Siapa lagi yang tidak hadir Siapa lagi tidak datang Ada seorang budak Baru beli hati inilah dia Rukunnya nah, Seperti mana yang telah diceritakan dalam kitab Taurat, kitab Injil Ditengok belakang nabi ada Tanda kenabian eh, Seperti mana yang telah dijelaskan Dalam kitab-kitab Yang mereka baca Yang telah diturunkan oleh Allah SWT Lepas itu ditanya kepada Abu Talib Eh, adakah ini anak kamu? Abu Talib kata ya. Tidak, dia bukan anak kamu. Bapa ni telah pun mati. Ya betul. Bapa telah pun meninggal dunia, tapi dia anak saudaraku, aku beli dia dan aku anggap dia juga sebagai anakku. Sebab mereka dah tahu. Kisah eh, kehidupan Nabi itu mereka dah tahu. Eh, dan mereka memang terang dan dikatakan kalau selesai saja urusan ini kamu balik terus jangan tunggu, kalau orang Yahudi tahu budak ini akan dibunuh orang Yahudi pun sedang tunggu Nabi tetapi mereka tak sangka Nabi ini akan lahir nanti daripada orang Arab sedangkan orang Arab dengan Yahudi ini kalau di Madinah itu bergaduh berperang di Madinah itu pun bergaduh. Dan mereka bagi tahu kepada orang Arab, tunggu Nabi kami akan lahir. Dan kami akan lahir, nah, pasti kamu kami akan musnahkan. Tunggu. Keyakinan sungguh Nabi akan lahir itu daripada kalangan mereka. Dan Nabi paling banyak lahir daripada kalangan orang Bani Israel. Asalnya daripada Nabi, Nabi Yaakob. Dalam bahasa Ibrani, ya, Nabi Yakub itu dipanggil Israel. Israel itu Abdul Il itu Allah. Maknanya Abdullah. Israel itu nama bagi, bagi Nabi Yakub dalam bahasa ibrani hamba Allah Subhanahu wa Ya Bani Israel, wahai anak-anak Bani Israel, wahai bagi tahu wahai anak-anak keturunan Nabi Nabi Yakub itu namanya Israel. Maknanya Abdullah, hamba Allah Subhanahu wa taala, hamba Allah. Anak dari Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ini dia ada 12 adik beradik, 12 adik beradik. Dan Nabi Yusuf ni yang disayang oleh Nabi Yakub sangat disayang dia ada beradik jelaslah. Jelas. Jadi tahu di bawah Nabi Yusuf ini dibuang di dalam lubang. dalam telaga yang dalam. Bagi tahu dekat ayah dia bahawa Nabi Yusuf telah pun mati dimakan oleh serigala. Sedihlah Nabi Yakub. Tapi dijumpai oleh seseorang dalam telaga itu Nabi Yusuf, dia tengok cantik Nabi Yusuf kan cantik. dijual kepada pembesar di Mesir Mesir itu bangsa Kiti Arab Kiti, bukan bangsa Yahudi bukan bangsa bangsa Israel Arab Kiti jadi dia tengok cantik budak ini lawa di dalam istana membesar di dalam istana cantik lawa, handsome, sampai dah besar muda, remaja, agak sekali isteri kepada Perdana Menteri Zulaikha terpikat dengan Nabi Yusuf Nabi mengajak sesuatu Membuat kemungkaran Dengan Nabi Yusuf Kerana terlalu cantik Saya Kata cantik ke kan, Yusuf Yusuf lah Yusuf Cantiknya Nabi Yusuf Dan Kita kena melakukan sesuatu ke Zalaika nak buat sesuatu Nabi Yusuf ingat Ingat Allah subhanahu wa ta'ala Dia lari Lari-lari ke pintu Buka-buka pintu Perdana Menteri sudah dah ada di depan. Jadi Zulaikha Khapusi cerita kata bagaimana apakah hukuman yang boleh kita kenakan kepada orang yang mengkhianati isteri kepada Perdana Menteri. Dia pusing cerita. Jadi bila dikaji, diselidik, dihakimi, tengok-tengok eh, bahawa yang menjadi itu kalau kalau koyaknya di hadapan Yusuf yang salah tapi kalau koyak bajunya di belakang Zulaikha yang salah Tengok-tengok koyak baju ni di belakang Sebab Nabi Yusuf lagi Belajar pegang tadi kan, Koyak belakang Sebenarnya jelas akalat Tapi oleh kerana Kedah menteri Apa pun betul hmm. Banyak Bayar kepok 1.6 juta pun betul, betul. Beli jam 100 ringgit satu Kelim 3,800 pun betul, betul. Dah bertahun-tahun Pusing kau Dah bertahun-tahun tak, ada, tak ada pengajaran Tak ada pengajaran tu Daripada dulu lah tak ada tindakan apa ketirisan hampir 28 bilion setiap tahun juru audit kata sampai sekarang benda tetap berlaku tak ada tindakan tak ada perhatian tak ada pengajaran tahun depan pun berlaku lagi oleh kerana memang retah dia yang minta betul Zulayatka, walaupun salah Nabi Yusuf tetap dalam penjara terpaksa duduk dalam penjara juga sebab dia yang memerintah walaupun dia tahu siapa yang betul siapa yang salah satu kita datang mimpi eh, mimpi dan menteri ini bermimpi tujuh ekor uh, lembu kurus makan tujuh ekor lembu uh, gemuk uh, ada lagi uh, tujuh tangkai uh, Bijian yang hijau dengan tujuh tangkai bijian yang uh, kering, jadi ditaksir.